أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Segala wa puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dikasihi tuan imam Bilal ahli ahli jemaah muslimin muslimat hadirin hadirat yang di Allah. Alhamdulillah malam ni kita dapat bertemu kembali insya-Allah dalam sesi tadabbur juzuk yang ke-28 insyaAllah. Malam ni kita akan sambung pembacaan kita tentang uh, daripada surah Al-Hashri ayat yang ke-8. Ayat 8 surah Al-Hashri. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lilfuqara'il muhajirin al ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaru nafatlam min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulah ulaika humus ayat yang ke-8 pada malam ini kita akan baca Allah SWT memuji sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana mereka ini Allah Taala sebut ada dua kategori, ada dua jenis, ada dua golongan. Yang pertama sekali disebut al-muhajirin ataupun al-muhajirun lah. Bahasa Arabnya muhajirun, muhajirin. Dia tengok keadaan. Jadi nama muhajirin ni ataupun nama ansar ni, dua golongan ni adalah nama yang diberikan oleh Allah Subhanahu SWT. Bukannya nama yang kita semua ataupun ulama-ulama letak. Tapi Allah Ta'ala yang letak nama mereka ni dan begitu jugalah kita akan tengok nanti bahawa bila kita sebut sahabat kita akan sebut radhiyallahu anhu radhiyallahu anha radhiyallahu anhuma radhiyallahu anhum semua tu adalah merupakan juga uh, panggilan daripada Allah SWT. bukannya ulama yang pandai-pandai jadi bila kita sebut radhiyallahu anhu artinya Allah Taala redha kepada mereka kemudian Allah Taala redha kepada nya nya tu sama ada lelaki perempuan tengoklah keadaan. Jadi semua-semua itu adalah sebutan Allah Taala. Jadi kita tak boleh lah memandai-mandai kita kata kalau kita nak sebut a saya radhiyallahu anhu ke aa, tak boleh. Ataupun ustaz ni radhiyallahu anhu aa, itu tak boleh. Sebab apa? Sebab nama tu Allah Taala yang letak. Jadi bukan kita yang letak. Allah Taala letakkan radhiyallahu radhiyallahu tu adalah pada untuk sahabat sahaja. Jadi sahabat ini terbahagi kepada dua, yang pertama sekali muhajirin. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang ke-8 ini, lil fuqara il muhajirin. Bagi orang-orang fakir daripada muhajirin. Orang-orang muhajirin ini, sebab mereka ni adalah orang yang berpindah daripada Mekah ke Madinah. Asalnya orang Mekah kemudian pindah ke Madinah. Dan mereka pindah ke Madinah ni, bukan pindah suka-suka. Sebab mereka ni rasa nak pindah tu macam kita lah. Kita rasa tak selesa tinggal di sini, kita pindah sini. Kita rasa sini tak elok, kita pindah sini. Rasa kerja tak sedap sini, kita pindah sini. Ha, itu pindah kita ni, pindah yang bebas. Tapi pindah orang-orang muhajirin zaman Nabi ni, ialah pindah yang terpaksa pindah. Bukan mereka nak pindah tapi terpaksa mereka pindah. Dan mereka pindah yang keduanya, bila mereka pindah ni, bukan pindah seperti kita. Ada lori, ada kereta, ada trailer, ada kontena, boleh isi barang-barang. Hijrah mereka ni adalah hijrah yang memang dalam keadaan sembunyi-sembunyi. Disebutkan semua sahabat ni bila mereka nak berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Mekah-Madinah ni lebih kurang 400 km. Lebih kurang, eh? 400-450 km perjalanan sekarang ni cepatlah sebab ada kereta api laju. Zaman dulu naik unta dua minggu. Jadi nak berhijrah ni pula bukan ada jalan raya, bukan ada apa ni tempat-tempat cantik boleh buang air dan sebagainya. Tempat mandi, tempat makan. Memang padang pasir. Daripada Mekah ke Madinah ni tak ada bandar. Memang padang pasir. Dan kemudian pula, apabila orang-orang kafir -orang Quraisy ni tahu bahawa sahabat-sahabat Nabi grup-grup Muhammad ni, dah nak pindah daripada Mekah ke Madinah. Maka mereka buat roadblock pula. Bukan roadblock, roadblock tu roadblock. Roadblock polis tapi macam-macam tu lah lebih kurang ni. Mereka buat je tu. Ha, mereka merayau-rayau tengok siapa yang bergerak saja, nampak saja bergerak daripada padang pasir. Padang pasir ni luas macam tu. Ah, ha, apa ni pokok tak ada, hutan tak ada. Jadi kalau orang berjalan daripada jauh tu akan nampak. Ah, ha, jadi bila sahabat-sahabat ni keluar, mereka terpaksa bersembunyi. Pada waktu malam, barulah mereka ni boleh berjalan. Jadi tak boleh bawa apa-apa. Tak boleh bawa kontena, tak boleh bawa barang. Kebanyakannya, keluar ni, setakat baju seluar tu saja. Yang mereka pakai, itu saja. Bawa buah kurma, kemudian pergi, nak pergi ke Madinah. Ha, jadi sebab itulah sahabat-sahabat ni, seorang saja diceritakan dalam sejarah Islam, yang keluar, yang berani keluar terang-terangan ni. Siapa? Tak lain tak bukan orang yang paling berani lah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Umar ni masa dia nak berhijrah orang lain sembunyi-sembunyi waktu malam. Dia ni pula bila dia nak berhijrah ni dia pergi ke Kaabah tu. Kaabah ni tempat orang lepak-lepak lah ramai-ramai orang duduk-duduk orang Mekah. Dia tak ada apa ni tak ada TV, tak ada apa dia bukan duduk di rumah. Ha, dia rasa tu dia panah-panah dia keluar duduk di Duduk-duduk di tepi Kaabah tu Jadi Ramai-ramai duduk situ Tiba-tiba datanglah Sayyidina Umar Sayyidina Umar ni kata apa? Sayyidina Umar kata Dalam bahasa Arab dia lah Dia kata Siapa yang nak meyatimkan anaknya Dan menjandakan isterinya Haa oh, dia cakap tu Maknanya siapa nak mati tu Dia kata maksud dia tu Tapi dia guna istilah tu Dia kata siapa yang nak meyatimkan anaknya Maknanya anak akan jadi yatim lah ataupun nak menjandakan isterinya, ha, sila jumpa aku di tepi tu. Aku nak hijrah ni, dia kata. Tak ada seorang pun berani nak lawan dia. Siapa berani nak lawan Selina Umar. Jadi akhirnya dia keluarlah dengan terang-terangan. Orang lain, sahabat-sahabat lain tak berani buat macam dia tu. Senyak-senyak keluar. Jadi artinya mereka ini, majoriti mereka adalah Al-Fuqarah. Sebab tu Allah Taala sebut dalam ayat yang ke-8 ni lil fuqara'il muhajirin. Jadi bila sampai ke Madinah ni mereka tak ada harta, tak ada apa yang kaya-kaya pun seperti Abdul Rahman bin Auf, seperti Uthman bin Affan yang dulunya kaya di Mekah ni tapi tinggal semualah. Ada seorang sahabat tu nama dia Abu Yahya dia panggil ini, Suhaib. Suhaib ini, dia ni, Sohaib. Sohaib Ar-Rumi. Sohaib Ar-Rumi ni dia ni kaya di Mekah ni, ni Tapi bila dia nak berhijrah, dia terpaksa lah sembunyikan semua harta-harta dia. Dia tanam mana-mana, saya tak tahulah macam cerita cowboy kot macam tu. Lebih kurang tanam sini, tanam sini, sembunyi sini. Kemudian dia pun keluar senyap-senyap. Dia rasa dia keluar senyap-senyap. Tapi tengok-tengok, di jalan tu orang jumpa dia, tangkap dia. Orang kuras tangkap dia. Orang kuras kata kat dia, kamu dulu bukan miskin je. Ha, ah, yelah, memang orang kenal dia. Kemudian sekarang ni kamu kaya. Kamu nak pergi ke mana ni? Kata nak pergi ke Madinah, nak jumpa Muhammad, nak pergi tempat Muhammad lah. Dia kata tak boleh. Orang kafir kata tak boleh. Akhirnya dia kata macam mana kamu nak lepas aku? Dia kata boleh aku lepaskan kamu ni. Dengan syaratnya kamu tunjukkan semua harta-harta kamu di mana kamu simpan. Akhirnya dia ni ni dia nak hijrah juga ke Madinah. Dia tunjukkan kepada orang Quraisy tu di mana harta Kemudian orang Quraish tu pergi cari memang ada harita tu. Kemudian orang Quraish tu lepaskan dia. Jadi bila lepaskan dia pergi ke Madinah ni, asalnya dia kaya, sampai ke Madinah dia miskin lah. Tapi Nabi jumpa dia. Nabi jumpa, sambuk. Nabi masa tu dah pindah dah. Dah hijrah dah. Nabi hij Nabi sambuk dia, uh, suhaib ni ni, mula-mula Nabi jumpa dia, Nabi kata, Rabihal baik, Rabihal baik, Ya Aba Yahya. Nama dia, gelaran dia Abu Yahya. Jadi kamu, bisnes kamu memang untung. Nabi kata. Rabi hal baik tu, untunglah kamu, bisnes kamu. Aik. Ha, mana saat Nabi tahu? Rupa-rupanya Nabi telah diberitahu oleh Malaikat Jibril. Bahawa perkara yang berlaku tadi, di tengah jalan tadi. Yang dia ditahan, dia terpaksa berikan semua harta dia. Jadi maknanya, Sahabat-sahabat ni bila sampai Madinah ni mereka miskin. Sebab tu sampai ke Madinah, Nabi SAW telah buat satu perkara di Madinah ni, nama dia adalah iaitu At-Ta'akhi nama dia. At-Ta'akhi ni maknanya mempersaudarakan di antara orang Ansar dan juga orang Muhajirin. Jadi Allah Ta'ala puji mereka sini. Lil-fuqara'il muhajirin al-lazina ukhriju min diarihim mau ukhriju min diarihim artinya mereka ni dikeluarkan daripada rumah-rumah mereka daripada negeri mereka bukan mereka nak keluar bukan mereka tu suka-suka hati kalau kita ni suka-suka hatilah sebab nak nak cari bisnes tempat lain untung lagi nak kerja tempat lain bagus lagi hidup tempat lain lebih senang ini ni ukhriju ukhriju tu maknanya mereka ni dihalau daripada negeri mereka wa amwalihim dan kemudian daripada harta mereka Allah Taala sebut sini direct bahawa mereka ni tanah air mereka terpaksa tinggal, ada rumah pun terpaksa tinggal, tanah ladang terpaksa tinggal, kemudian harta mereka pun terpaksa tinggal. Takkan nak bawa kambing. Kalau kambing, terpaksa lah tinggal kambing. Jadi Allah waridwana. Semata-mata mereka buat macam tu adalah kerana nak mencari keredaan Allah subhanahuwataala Sebab arahan hijrah ni Nabi yang suruh hijrah. Jadi mereka semua sahabat-sahabat 300 orang ni apabila Nabi suruh hijrah mereka akan hijrah. Tak kira dah apa terpaksa buat pun, terpaksa tinggal apa-apa pun. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sini lagi ya wa yang suruna wa rasulah. Kenapa mereka hijrah lagi? Nombor satu mereka hijrah kerana nak ikut perintah Nabi mencari keredaan Allah. Yang keduanya kerana mereka nak tolong Allah dan tolong Rasul. Bagaimana kata tolong Allah, tolong Rasul ni dengan hijrah tu? Sebab yang hijrah tu asalnya Nabi. Kalau Nabi hijrah seorang-seorang, orang Islam lain tak hijrah. Jadi artinya mereka ni duduk apa? -apa. Mereka tinggal di Mekah tu buat apa? Mestilah. Sepatutnya hidup seorang Islam ni, dia nak fikir dia tolong Islam ataupun tidak. Jadi kalau dia tak tolong Islam, macam tak ada guna hidup orang Islam ni. Ha gitu. Kalau Islam ni kena hina, Islam ni kena ni lah macam-macam, tiba-tiba orang Islam ada tapi tak tolong Islam. Ha, jadi tak ada gunalah sebab itulah sahabat-sahabat Nabi ni daripada Mekah mereka ni hijrah ke Madinah sebab mereka ni nak tolong bersama Nabi. Sebagai contohlah kita kata peperangan Badar contohnya. Lepas daripada Nabi hijrah ke Madinah berlakulah peperangan Badar. Peperangan Badar ni siapa? Yaitu sahabat-sahabat ramai ni sahabat-sahabat daripada Muhajirinnya yang datang daripada Mekah tadilah yang bersama-sama dengan Nabi. Yang mana tolong Nabi berperang bersama dengan Nabi untuk menegak Nabi Subhanahu wa taala. Jadi Allah Taala sebut sini mereka hijrah kerana apa? Kerana wayan surunallah wa rasulah. Ulaika humus sadiqun. Allah Taala puji mereka. Allah Taala kata mereka lah sebenarnya orang-orang yang sadiq. Sadiq. Sebab kalau seorang tu kita kata benar ni apa maksudnya benar ni? Macam Abu Bakar. Abu Bakar ni, ni dia ialah Abu Bakar As-Siddiq. Apa makna As-Siddiq ni? Maknanya benar maknanya. Apa, kenapa dia dapat gelaran tu? Sebab masa Nabi Israq Mi'raj tu, bila Nabi cerita, aku semalam pergi ke Baitul Maqdis dan pagi ni dah balik, banyak orang kafir Quraish tu tak percaya. Mereka kata takkanlah kami berjalan ke sana sebulan, baru sampai. Pergi sebulan, balik sebulan. Ha gitu kan. Jadi tiba-tiba kamu kata semalam pergi, semalam balik. Semalam kamu aku tengok, kamu duduk sini. Pagi ni ada sini Tiba-tiba kamu kata Kamu dah pergi ke masjid Masjid Al-Aqsa Orang Quraish tak percaya Jadi Tiba-tiba orang Quraish pun Beritahu kepada Abu Bakar Abu Bakar Ni Sahabat kamu ni dah gila dah Kawan kamu gila ni Muhammad ni Sebab dia kata pergi ke Masjid Al-Aqsa Pergi ke Syam Semalam Abu Bakar kata Kalau Muhammad yang cerita Susah ke Syam Naik ke ni Aku percaya Ha, sebab itulah dapat gelaran dia as-siddiq iaitu yang sangat-sangat membenarkan. Sangat-sangat percaya. Dia sangat percaya. Jadi <coughs> Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini ulaika humus-sadiqun. Orang-orang iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa yajiduna fi sudurihim hajatan puhul, mimma qul mimma qul wa yuhibbuna nafsihim wa law kana bihim man yu wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulai kahumul mulihun ini ayat nombor 9 ni Allah Subhanahu wa taala puji pula orang-orang ansar jadi orang muhajirin datang daripada Mekah orang ansar yang ada, ada di Madinah ni jadi Allah Taala kata apa? Dan orang-orang yang tabawa dar, yang berada di Madinah. Dar tu makna Madinah tu. Orang yang berada di Madinah itu dan mereka ni beriman sebelum daripada itu. Mana? Ah, ha, makna sebelum daripada itu mereka dah beriman dah. Mana? Orang Muhajirin pergi ke Madinah dah ada dah orang di sana tu yang dah beriman. Mereka masuk Islam bila? Masuk Islam 2 tahun, ada setahun. Ah, ha, ada setahun, ada 2 tahun sebelum daripada Nabi berhijrah. Jadi Allah SWT sebut mereka-mereka ni ni Yuhibbu naman hajar ilaihim Nombor satu mereka ni adalah yuhibbu Yuhibbu ni suka orang, orang yang berhijrah pada mereka Jadi orang, -orang yang datang bagi pada Mekah tu Sahabat-sahabat tu miskin Tapi bila datang ke Madinah Orang-orang Madinah ni suka Dia gembira ha, Dia buka cincin Ha, dia kata datang dah puak ni nanti aku ada tam, aku ada ladang ni kena beri separuh. Rupa-rupanya tidak. Mereka ni suka. Suka mereka ni, ni macam mana suka tu. Sehingga sahabat offer kepada orang yang datang daripada Madinah tu. Orang datang daripada Mekah tu. Kamu tengoklah mana yang kamu suka. Ha, macam tu. Kemudian aku akan ceritakan aku seorang ni yang kamu suka ni. Kemudian tunggu edah eh, habis. Kemudian kamu kahwinlah dengan dia. Ha gitu. Maknanya sanggup bagi isteri. Bukan bahagi harta saja. Ah, ha, bukan bahagi rumah. Ha, mereka ni bahagi rumah, bahagi harita. Harita tu ada satu juta 500 ribu seorang bagi. Contoh, sampai macam tu sendiri. Mereka orang Madinah. Sebab tu lah Allah anda puji mereka. Dah puji mereka dalam Quran ni sampai hari kiamat kita berasa. Ah, ha, jadi sebab tu lah bila kita baca ayat yang ke-9, surah Al-Hashru ni, kita ingatlah bahawa ayat ke-9 sebenarnya kita Allah Allah Madinah. Jadi Allah Taala sebut ni satunya puji mereka ni juga adalah sebab Allah Taala nak beritahu kepada kita juga iaitu kita ni kalau ada orang-orang Islam yang nak buat lari tapi ada setengah-setengah tempat tu di negara-negara sana tu yang tempat berperang dan sebagainya orang rampas rumah mereka, orang ambil harta mereka dan sebagainya jadi mereka terpaksa tinggal kat tempat mereka terpaksa berhijrah tinggalkan. Jadi mereka akan pergi lah ke tempat lain. Bila pergi tempat lain itu harta tak ada, duit tak ada. Ha, macam macam lah tak adanya. Rumah tak ada. Jadi apabila sampai ke situ, ha, inilah kita boleh praktik benda ni. Iaitu orang-orang Islam di tempat tu tu sepatutnya yuhibbu naman hajarah ilaihi. Sepatutnya suka. Rasa gembira dengan orang yang berhijrah. Sebab apa kita suka? Supalah kita juga kan. Kalau tetamu datang dari jauh, kita sepatutnya gembira. Sebab apa? tetamu, kawan kita dan sebagainya. Memang betul. InsyaAllah. Nombor satu, barakah dia apa? Pahala lah. Kita akan dapat. Kita jamu dia ke, kita beri tempat tidur ke dan sebagainya. Zaman dahulu, zaman-zaman Islam dulu, sebab tu dia tak ada hotel-hotel ni. Sebab apa orang Islam ni, dia akan datang, dia akan disambut oleh orang Islam yang lain tu. Ha, zaman dulu. Tapi zaman sekarang lain lah. Kalau kita sambut kita tak kenal, malam-malam hilang dia dengan barang-barang pun hilang pula, susah pula kita. Ha, tu zaman sekarang sebab tak boleh percaya. Tapi zaman dulu ni, orang ansar, orang muhajir ni mereka ni tolong menolong. Sampai bahagikan rumah, bahagikan tanah, bahagikan harta dan sebagainya. Jadi Allah Ta'ala sebut cerita mereka ni wala yajidu nafi sudurihim hajatan mimma utu. Dan mereka ni pula tak adalah rasa nak apa-apa apabila mereka beri tu ha, apa-apa yang mereka beri tu tu mereka tak ada rasa lah ha, nanti ha, dia ni jadi kaya boleh tolong aku pula ha, macam tu maknanya ada ada perasaan dalam hati beri kita buat sesuatu benda kita nak sesuatu kalau tak dapat tu hmm, kita aku dah beri pada dia dia ni macam tak ingat aku ha, itu, itu tak tak ada jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini wala yajidu nafi sudurihim hajatan mimma utu. Apa yang mereka beri ni, mereka tak ada rasa apa-apa nak apa, apa pun, nak balasan apa. Mereka nak pahala satu. Sebab orang orang hijrah ni yang datanglah orang Islam. Jadi mereka tolong orang Islam tu. Dan mereka tolong tu pula, tolong tu dapat pahala mereka ni. Sebelum daripada ni tak ada pahala-pahala ni kalau orang tak datang. Ha gitu. Kemudian Allah Taala kata wa yu'siruna 'ala anfusihim maksud yu'siruna 'ala anfusihim maksudnya mereka ini melebihkan orang yang datang tu daripada diri mereka sendiri pernah berlaku kan kita baca dalam sejarah ni dalam sejarah Islam ada orang datang kemudian nabi tanya ada orang datang di masjid orang tu datang daripada luar Madinah kemudian nabi tanya siapa nak mengambil orang ini orang Islamlah dia tu dia ni untuk jadi tamu dia di rumah dia. Ada seorang sahabat tu angkat tangan. Okeylah saya ambil. Kita. Ambil jadi tamu akan bermalam di rumah saya. Bawa balik ke rumah dia. Bawa balik dia tanya isteri dia. Ada makanan tak rumah kita? Dia kata tak ada. Isteri dia kata ada sikit saja untuk anak-anak kita. Anak-anak kita nak makan sekejap lagi. Tak apa dia kata macam ni. Kata. Kita padam lampu. Kita ambil makanan tu. Yang ada sikit tu kita beri kepada tetamu ni. Kemudian kita apa ni Rebuskan apa ni batu ha, Rebuskan batu Dalam periuk letak batu Kemudian panaskan api tu ha, Kemudian kita masak lah Jadi anak-anak tu dia tunggulah Mak dia ni masak ni masak apa dia tak tahu ha, Jadi mak dia masak lah batu Bila nak masak batu bukan bukan Masak ubi Ubi kentang ke apa Masak batu Jadi akhirnya dia kata sampai anak-anak tu tertidur kata. Sebab tunggu lama sangat tak masak masak tertidur. Jadi lampu dia tutup. Kemudian makanan tu pada tetamu tu. Jadi dia suruhlah tetamu tu makan, makanlah. Lampu tutup. Jadi lampu tak ada, nampak tak nampaklah. Jadi dia buat dia kata dia buat mulut itu berbunyi macam seolah-olahnya dia makan. Ha gitu. Dia tak makan pun. Dia suruh tamu tu makan. Jadi tamu tu makan sampai kenyang. Bila tamu tu makan rasa kenyang, tamu tu pun tidur. Dia tidur dalam keadaan lapar. Esok pagi pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, tu Nabi beri khabar gembira syurga kepada dia. Sebab apa? Dia telah buat baik kepada tetamu dia walaupun dia tak ada makanan tamu. Jadi itu maksud dia nama dia wayu siruna ala anfusihim. Itu maksud dia. Yaitu dia melebihkan oh sahabat itu melebihkan tetamu dia melebihkan orang yang datang daripada Mekah tu lebih daripada diri mereka sendiri ah ha, gitu kemudian walau kana bihim khassasah dan walaupun dia kata dia mereka sendiri dalam keadaan kekurangan khassasah satu kekurangan dia nah, dia sendiri tu miskin tapi dia sanggup beri untuk tolong syuhha nafsihi faulaika humul muflihun Allah Subhanahu taala kata sesiapa yang memelihara dirinya dari tabiat bakhilnya sebab manusia ni memang ada Allah taala jadikan pada manusia ni sifat bakhil kan rasa rasa apa rasa susah nak beri kepada orang tapi Allah Subhanahu taala puji orang-orang ansar ni dia boleh lawan lawan bakhil itu ha, rasa rasa apa susah nak beri pada orang tu dia lawan akhirnya dia beri pada orang. Ha, Allah Ta'ala puji sifat tu. Jadi kita ni memang adalah sifat tu kalau kita kata tak ada, saya tak ada sifat sayang pada harta sendiri. Ha, itu orang tu pelik. Itu bukan orang tu kalau tak sayang pada barang-barang dia. Ha, jadi mesti kena ada. Tapi orang yang Allah Ta'ala puji adalah orang yang sanggup lawan perasaan tu. Sanggup lawan dan pun dia beri sebahagian daripada harta dia tu kepada orang yang perlu daripada orang Islam yang lain. Allah Ta'ala kata, Fa'ula'ika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang berjaya. Ayat yang ke-10, insya hmm, insyaAllah. Kita masuk ayat ke-10. Wallazina ja'u min ba'dihim. Yang tak ada itu dua. Satu orang ansar, satu orang muhajirin. Allah Ta'ala dah puji. Ayat yang ke-8, orang muhajirin. Ayat yang ke-9, orang-orang ansar. Semua Allah Ta'ala sebut dah. Allah puji mereka macam ni, macam ni. Sekarang ni tiba pula golongan yang ketiga. Allah Ta'ala puji juga. Siapa mereka ni? Iaitu orang yang kita panggil dalam tu ialah tabi'in. Ha, mereka ni. Tabi'in ni ialah orang yang mengikut belakang, datang belakang. Mereka ni tak sempat jumpa Nabi. Tapi mereka ni ialah datang selepas daripada sahabat-sahabat tu. Ha, jadi tentang mereka ni insya Allah kita akan baca akan datang lah. Akan datang tu bulan Januari insya Allah. Ha, bukan bulan Desember lah. Sebab bulan Disember ni dah nak habis dah. Dan saya pun nak bercuti juga ah, insyaallah jadi kita jumpa bulan Januari tahun depan jadi setahunlah kita bercuti insyaallah aku <tong> alqauli hazaw wa asli insana lafi khus illa allazina amanu wa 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 bis sabr wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh